Assalamualaikum, selamat pagi. Pagi ni kita nak tengok kebun mini kita. Semalam hujan lebat jadi air naik dan membawa sampah-sampah rumput ni pergi masuk ke kebun mini. Semalam hujan lebat dan banjir lah sekejap. Tapi nasib baiklah cepat surut. Jadinya kebun ni adalah rumput-rumput ni semua naik. Rumput-rumput naik. Nasib baik tak naik sangatlah. Dekat kebun mini naik sikit je. Jadinya selamatlah pokok-pokok kita ni. Yang ni pokok kobis. Kobis bulat. Ada 4 pokok. Yang ni pokok kobis bunga. Ada strawberry dah merah. Kebetulan ada strawberries. Dah ada benda makan lah sikit. Okeylah, daripada tak ada. Buah anggur pun ada, tapi buah anggur tak masak lagi. Okey. Sekian dulu untuk pagi ni. Bye.